Assalamualaikum for kita orang. A very good evening. And muka mungkin ni kat Sarawak dah gelap dah. Sekejap senja nak. Dah nak malam lah ni. Okay. Korang-korang nak tahu. Okay, hari tu kami mau ajar kita orang macam ni mau kelakar bahasa Sarawak. Kelakar tu macam bercakap. Tapi bagi korang, kalau orang sebenarnya cakap, akan cakap macam ni. Kelakar tu maksudnya benda lawak kan. Tapi bagi kita orang, kelakar tu maksudnya cakap. Julah kelakar dengan orang macam tu lah. Ajak cakap sembang macam tu. Porek. Porek maksudnya ajak sembang, gosip-gosip gitu. Okay, and also one more thing. Bila korang datang dekat Sarawak, kita orang si boleh, korang tak boleh cakap perkataan satu word ni yang saya tahu sebab ni pengalaman daripada saya. Korang nak puji seseorang ni, korang akan cakap, lawai kita macam tu. Lawai kita, lawai maksudnya sombong, salah. Kalau korang nak puji orang ni cantik ataupun handsome, korang akan cakap macam ni, kacak kita macam tu. Tau. And itulah untuk hari ni words yang korang belajar. Kelakar. Kelakar tu maksud adalah kalau orang Sarawak cakap, cakap, bersembang, poet. Lepas tu satu lagi word yang korang belajar mengenai lawa. Lawa maksudnya sombong. So korang jangan guna perkataan tu kalau korang nak puji seorang. Tau kat Sarawak ni. Okay, that's all for today. Bye-bye kita orang. Terima kasih.